Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala syafi'i mursalin wa ala ajmain. wa amri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setara pengacara, rakan-rakan panel, saudara dan saudari yang saya hormati. Hari ini kita akan perkatakan satu perkara yang menjadi keperhatian bersama iaitu berkaitan dengan keamanan global dan bagaimana dalam dunia yang semakin mencabar, semakin bersaing kita memperkatakan suatu yang berkaitan dengan harmoni tetapi dalam kepelbagaian Beberapa tahun yang lalu ketika almarhum Profesor Datuk Dr. Sidik Fadil masih hidup Beliau telah mengemukakan suatu gagasan yang dipanggil sebagai hidup bersama dalam budaya damai. Kami bersama-sama mengadakan beberapa seminar untuk memperkatakan suatu tajuk yang cukup penting iaitu bagaimana dalam kepelbagaian yang hidup yang berada pada waktu itu kita boleh hidup dalam suasana yang damai. Idea ini keluar ataupun idea ini dipaparkan ataupun idea ini diperluaskan berikutan terdapatnya suatu pendekatan pada waktu itu untuk melihat persoalan-persoalan di dunia pada hari ini sebagai konflik dengan sebab itulah kalau kita melihat di institusi pengajian tinggi di luar negeri terutamanya yang diperkatakan ialah konflik resolution menyelesaikan konflik tetapi almarhum Ustaz Siddiq mempunyai pemikiran yang lain melihat sudut yang positif kerana bila dikatakan tentang konflik disebutkan juga tadi oleh yang berhormat senator Dr. Zulkifli bahawa konflik merupakan suatu yang telah berlaku dalam kalangan masyarakat dunia tetapi Ustaz Siddiq melihat bahawa bukan kita perkatakan konflik telah tetapi melihat daripada sudut yang lebih positif iaitu bagaimana Selain memperkatakan konflik, kita memperkatakan kita hidup bersama dalam budaya yang pelbagai. Dan inilah sebenarnya perkara yang menarik yang kita anggap sebagai suatu penyelesaian kepada kemelut yang berlaku pada hari ini. Saudara-saudari yang saya hormati, kita melihat perkembangan sejarah yang melihat bagaimana manusia berkonflik. Kita berkonflik kerana pergaduhan yang berkaitan dengan agama. Kalau peringkat awal penjajahan berlakunya usaha untuk mendapatkan wilayah, manusia berkonflik. Dan begitulah berterusan. Tetapi pada abad-abad mutakhir ini, konflik yang berlaku adalah bagi membolehkan siapa yang paling mampu menguasai ekonomi. Dan pada hari ini kita melihat bagaimana kuasa-kuasa besar Amerika dan China berkonflik kerana masing-masing cuba untuk menguasai ekonomi dunia. Oh itu dalam kita melihat persoalan-persoalan ini di manakah kita sebagai umat Islam? Kita bukan umat yang miskin, bukan umat yang mundur, tetapi umat yang dianugerahkan Allah dengan berbagai kelebihan. Tetapi sejauh mana kita memanfaatkan kelebihan-kelebihan ini? Bagi saudara yang melihat perkembangan yang berlaku dalam ekonomi dunia pada hari ini, sudah tentu kita tidak dapat lari dan melihat negara-negara Arab yang dianugerah Allah dengan kekayaan khususnya minyak. Tetapi bagaimana mereka memanfaatkan kekayaan ini? Ternyata sekali mereka berlumba-lumba untuk menampilkan bahawa mereka lah yang paling kaya. Pada hari ini kita mungkin mendengar bagaimana Arab Saudi yang punya tanah yang luas tetapi sedang berusaha untuk membina sebuah menara yang tinggi atau bangunan yang tinggi yang dikenali sebagai Burj Al Jazeera yang tingginya 1 km. Dan mungkin selepas ini akan ada lagi negara Arab akan membina bangunan lebih tinggi. Oh itu masing-masing akan menunjukkan bahawa mereka merupakan negara yang paling mantap, paling kaya, tetapi ia tidak menyelesaikan masalah manusia. Saudara-saudari, saya tidak berhasrat untuk memperkatakan perkara ini yang lebih panjang kerana kita semua sudah maklum. Tetapi apa yang nak saya katakan dalam konteks yang sering disebut Madani sebagai satu gagasan Apabila Madani sebagai satu gagasan Ia bukanlah suatu idea baru yang cuba dikemukakan oleh Perdana Menteri ke-10 Datuk Sri Anwar Ibrahim Tetapi merupakan gagasan setelah beliau melihat meneliti di manakah kekuatan sesuatu bangsa Dan di manakah kelemahan suatu bangsa Membandingkan kita bangsa Melayu di rantau ini dengan bangsa-bangsa lebih maju Ya, kita boleh berbangga. Rantau alam Melayu merupakan rantau yang mempunyai kelebihan-kelebihan yang tersendiri. Statistik terakhir menunjukkan bahawa umat Islam yang teramai dunia pada hari ini adalah orang Melayu. Dan menariknya bahawa orang Melayu ini menerima proses pengislaman secara damai. Berbeza mungkin di rantau-rantau rantau yang lain. Tetapi kita menerima Islam menjadi umat Islam sebagai umat yang menerima Islam itu secara damai. Dan menerima Islam itu secara seluruhnya. Dan itu merupakan kekuatan kita di rantau ini. Dan sudah tentu ada kesemuan-kesemuan tersendiri. Kenapa kita boleh menjadi umat yang sebegitu. Saya beri satu contoh sahaja. Apabila meneliti, melihat, mengkaji. Bila orang Melayu ini menjadi Islam. Ataupun bila rantau ini menjadi Islam. Berbagai-bagai pandangan dikemukakan. Tetapi bukti yang jelas yang bertulis cumalah bukti yang surat establish yang diketahui umum iaitu satu penulisan yang ditulis oleh seorang pengembara Venice bernama Marco Polo apabila beliau pulang daripada negeri China untuk kembali ke Eropah dalam perjalanan beliau singgah di Perlak pada tahun 1292 Islam sudah sampai mungkin beratus tahun sebelumnya tetapi rekod bertulis itulah di antara yang terawal yang ditulis dan diterima secara meluas menarik tentang tulisan beliau apabila beliau menyatakan bahawa apabila beliau berada di Perla dia melihat penduduknya yang paling menarik dia sebut penduduknya bertamadun dia sebut penduduknya mengamalkan kehidupan yang bersih itu satu perkara yang mungkin kita anggap biasa tetapi ada satu perkara yang disebut dalam tulisan beliau Bahawa mereka ini beragama Islam Maksudnya apa? Maksudnya apabila penduduk itu beragama Islam Mereka itu bertamadun Dan mengamalkan amalan-amalan Yang melambangkan mereka sebagai masyarakat bandani Maksudnya di sini bahawa Kita menjadi umat yang bertamadun Iman umat yang punya nilai-nilai yang dihormati dan disanjungi ini setelah mereka menjadi umat Islam. Untuk saudara-saudari, apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim ingin mengembalikan umat ini sebagai satu contoh, sebagai model, harus ada satu pendekatan yang dapat diterima, yang terbukti mampu untuk membawa perubahan ini. Dan itulah ideal madani. Sekali lagi saya tidak bercadang untuk murai terlalu panjang tetapi sekarang berikan satu idea, guiding idea dalam perbincangan kita Apakah penekanan penting beliau? Beliau menje, apa beliau, beliau menyatakan tentang madani ini. Beliau menyebut berkali-kali berkali-kali tentang tata kelola. Dan inilah sebenarnya perkara yang menjadi kekurangan kita sebagai umat Islam pada hari ini. Di mana-mana ialah kelemahan dari tata kelola. Dan untuk menjadi satu bangsa, satu umat yang dihormati tata kelola itu merupakan suatu yang tidak dapat dielakkan dan itulah yang sebenarnya perlu dipertengkatkan dalam konteks masyarakat kita juga inilah merupakan perkara yang perlu kita berikan tumpuan sama ada peringkat lokal ataupun peringkat global apabila kita berkatakan tentang keamanan global sudah tentu untuk mencapai keamanan itu kita perlu menampilkan diri kita ini sebagai umat yang dihormati. Kalau kita tidak dihormati, kita tidak akan menjadi umat yang mampu untuk menjadi model kepada bangsa yang lain. Dalam konteks inilah kita melihat dalam masyarakat kita pada hari ini, ternyata dalam tempoh berapa tahun kebelakangan ini, kita umat Islam di Malaysia atau negara Malaysia ini semakin dihormati. Antaranya ialah peranan yang dimainkan oleh Perdana Menteri Malaysia yang membawa pendekatan yang meyakinkan bahawa pendekatan madani itu merupakan pendekatan yang boleh menjadi penyelesaian kepada umat secara keseluruhannya. Oleh itu, dalam menyedari kepala bagaian, bagaimana kita menguduskan suatu keharmonian? Kita melihat baru-baru ini sebagai contoh ada berlakunya konflik antara Kamboja dan juga Thailand. Ada wakilnya hari ini. Malaysia menjadi pemudah cara kita bukan cabut tangan dalam urusan negara mereka tetapi Malaysia menjadi orang yang memudah cara membantu bagaimana kita boleh mendamaikan dua negara yang berjiran dan berkonflik dan ternyata dengan contoh yang ditunjukkan peranan dimainkan kepimpinan ditunjukkan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim berjaya mengelakkan daripada berlakunya putupan darah dalam dunia pada hari ini Tuan-tuan dan Puan-puan Kita tahu banyak negara berkonflik Ratusan ribu korban Malahan jutaan korban Tetapi di mana pengakhirannya Saya ingin beri contoh Apa yang berlakunya Perang Iran-Irak pada tahun 1980-an Perang Iran-Irak -Iran ini Merupakan antara peperangan ataupun konflik Yang paling banyak mengorbankan harta benda dan juga nyawa manusia selain perang dunia pertama dan perang dunia kedua. Iran serang Iraq, Iraq serang Iran, konflik yang panjangan selama 8 tahun. Tetapi selepas 8 tahun, kedua-duanya menyedari bahawa rugi kita berperang. Oleh itu kita perlu berdamai. Tetapi setelah 8 tahun, setelah lebih 400 kapal tangki ditenggelamkan di teluk di teluk, setelah ribuan terbunuh, ratusan juta terkorban, tetapi akhirnya mereka menyedari Kita perlu untuk berdamai dan hidup dalam keadaan yang harmoni Banyak contoh lain yang boleh saya berikan Tetapi apa yang hendak saya nyatakan di sini bahawa Dalam konteks dunia dan sejarahnya Manusia berkonflik Tetapi akhirnya Setelah lama berkonflik Mereka menyatakan bahawa penyelesaiannya adalah dengan Berdamai Oleh itu dalam konteks yang berlaku ini merupakan satu keperluan bagi kita untuk melihat peranan kita membuktikan bahawa membawa pendekatan damai itu merupakan pendekatan yang dapat diterima dan pendekatan yang universal yang akhirnya membantu menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh manusia sesama manusia insan sesama insan. Untuk saudara-saudari dalam berikan satu gambaran dalam konteks kita pada hari ini ya dunia akan berdepan dengan pelbagai masalah berbagai konflik kerana ke, kepelbagaiannya tetapi bagaimana kepelbagaian ini boleh dijadikan sebagai satu kekuatan dan inilah yang kita cuba tunjukkan dalam negara kita dengan pendekatan madani itulah walaupun kita pelbagai kaum, pelbagai agama, pelbagai budaya, pelbagai bahasa tetapi kita menggunakan kepelbagaian ini sebagai satu kekuatan dan inilah kelebihan yang terdapat dalam negara kita Malaysia dan sepatutnya ia boleh menjadikan satu model dan kita mengharapkan dengan pendekatan yang dibawa oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim akan berjaya menjadikan model perdamaian, hidup harmoni Malaysia sebagai model itu menjadi contoh bukan sahaja di rantau ini tetapi juga di peringkat antarabangsa. Untuk saudara-saudari sebagai permulaan saya ingin menyatakan bahawa pendekatan madani dalam membawa kepada perdamaian dunia ini merupakan satu yang terbaik dan ini merupakan satu gagasan yang perlu diberikan sokongan dan juga perhatian kita semua bagi membolehkan Malaysia menjadi model kepada kekuatan umat dan juga model kepada negara-negara lain bagaimana sebuah negara walaupun tidaklah begitu besar walaupun tidaklah begitu kaya tetapi mampu memberikan contoh untuk membawa keamanan kepada serantau dan juga kepada dunia secara keseluruhannya Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.